Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih untuk semua pelajar dari Kolej Teknologi Darul Naim sebab sudi untuk join program pada hari ini. Untuk permulaan pagi ini, kami akan menerangkan secara teori berkenaan prinsip desain yang digunakan dan selepas tu kita akan ada sesi Q&A dan seterusnya ke sesi quizzes iaitu akan ada hadiah bagi pemenang. Maka kami harap hadirin sekalian dapat memberikan tumpuan sepanjang video kami dimainkan. So, korang pernah tak dengar perkataan Casper? Casper ni bukan Casper movie kartun yang kita biasa tengok masa kecil-kecil dulu. Tapi, Casper yang dimasukkan kali ini ialah singkatan atau akronim kepada 6 perkataan yang mewakili prinsip desain yang kita akan belajar dan sekaligus kita akan gunakan konsep itu pada hari ini. So, apa yang korang boleh nampak sekarang, Casper tadi terdiri daripada 6 buah perkataan dalam bahasa Inggeris iaitu C untuk contrast, A untuk alignment, S untuk simplicity, P untuk proximity, E untuk emphasis dan R untuk repetition. So, semua perkataan ini bukan diletakkan tanpa apa-apa sebab ataupun suka-suka lah. Tapi setiap perkataan ni akan ada maksud yang tersendiri. Untuk yang pertama iaitu kontras atau in Malay kita panggil sebagai kontras juga. Secara definisinya, kontras ni ialah bila dua objek tak kisah dia tidak seakan ataupun serupa. Bila dua-dua objek ni perlu ada perbezaan yang jelas. Atau maksud kata lain dia, bila kita tengok dua objek ni, kita tak confuse lah macam dua objek ni tak ada beza langsung. Istilah perbezaan ni pula boleh dalam pelbagai. Contohnya, dua objek ni boleh berbeza dari segi penggunaan warna, sama ada mungkin warna yang gelap ataupun cerah. Boleh juga berbeza dari segi tekstur, iaitu sama ada tekstur dia lebih kasar ataupun smooth. And then boleh juga berbeza dari segi saiz, sama ada objek tu lebih besar ataupun lebih kecil. So, semua perbezaan atau kontras tadi akan mewujudkan lagi minat terhadap orang yang tengok objek ni dalam sesuatu grafik lah. So, contoh penggunaan prinsip kontras kita boleh tengok dari gambar atas ni. Sebelah kanan ni kita akan nampak dia lagi tertarik dan kita boleh nampak dengan lagi jelas. Kalau nak dibandingkan dengan yang kiri ni, orang kata nak tengok tu pun dah sakit mata dah. Warnanya pun lebih kurang je. Lepas tu dengan pemilihan colour dia. So, kita boleh bandingkan lah yang belah kanan ni. Orang kata lagi jelas dan lagi nampak daripada yang belah kiri ni. So, gambar yang ini dan ini adalah beberapa cadangan dalam membentuk kontras dalam pemilihan colour untuk sesuatu design. Okey, dan seterusnya ialah alignment atau dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai penjajaran. Penjajaran ni ialah idea which bila suatu objek atau item ni kita nak pisahkan dia sementara dalam suatu jarak masing-masing. Objek yang terpisah ni still kita kena ada structure yang akan susun objek ni. Maksudnya, bila kita nak separate objek ni tadi, kita tak nak dia berterabur suka-suka je. Maksudnya, kita tak nak dia berterabur tanpa ada perancangan susunan. Kita nak, walaupun kita dah pisahkan objek-objek ni, setiap objek ni masih lagi ada hubungan visual antara objek-objek ni tadi. So, ni beberapa contoh alignment yang digunakan. So, dekat sini pun kita dah boleh nampak dah bila satu objek ni kita susun dia dalam susunan yang betul, dia akan nampak lagi menarik dan kemas. And orang kata lagi sedap lah mata memandang tu. Tapi kalau kita susun dia tak ikut alignment ataupun susunan yang betul, kita akan rasa objek tu bukan objek yang kemas lah, nak dikatakan. Tempat lain macam permulaan slide tadi tu, kita dah display dah satu susunan Casper.
which is kita susun tu dalam suatu alignment. Okay, korang bayangkan kalau tadi Casper ni kita tak susun dia dalam satu alignment, contohnya mungkin C dekat sini kontras, tiba-tiba A mungkin kat sini, P pula mungkin kat bawah, E pula mungkin kat atas, R pula mungkin dekat mana-mana je. So dia tak akan membentuk pun perkataan Casper tu. Silap-silap boleh membentuk perkataan lain disebabkan alignment susunan tu tak mengikut struktur susunan yang sepatutnya. So sebab itulah kita katakan alignment ni satu benda yang penting bila kita nak sampaikan kita punya konten tu. Okay, so seterusnya ialah simplicity atau lebih difahami sebagai simple ataupun ringkas. Bila designing, kita ni nak mendapatkan perhatian dan berjaya menarik minat pemerhati kita. Tapi penting juga untuk kita pastikan maklumat-maklumat yang kita nak sampaikan tu dalam keadaan ringkas dan mudah. So bila maklumat kita ni berada dalam keadaan yang lagi ringkas, konten kita tu mesti akan sampai dan mudah diterima lah oleh pemerhati ataupun target people yang kita nak sampaikan tu. So dalam mendapatkan konsep simple dalam design kita ni, penggunaan teks dan grafik yang betul-betul diperlukan sahaja. Maksudnya andai dalam kita punya design tu ada grafik yang nak ditambah, pastikan grafik tu grafik yang penting. So kita punya design ni takkan ada grafik yang tak perlu pun, which is grafik yang tak perlu ni akan membuatkan design kita tu jadi lagi penuh dan serabut. So seperti yang saya dah cakap tadi, bila design kita ni penuh dan serabut, dia akan sekaligus boleh mengganggu perhatian terhadap design kita ni. And then lastly, jangan gunakan font ataupun colour yang terlalu berlebihan. Mungkin kita akan rasa okay, colour macam ni boleh membantu dan menarik minat lagi dekat pemerhati kita bila tengok ni macam oh wow, colourful. Tapi sebenarnya colour-colour yang berlebihan ni boleh mengganggu lagi pemerhati tu. Dalam satu phrase English iaitu general rule of thumb, dia dah menyatakan yang kita kena guna grafik secara bersederhana saja. Maksudnya bila kita ada satu idea yang umum, kita kena biarkan benda tu yang menjadi keutamaan daripada kita punya detail. Maksudnya kalau nak tambah detail tu korang boleh buat lah dia macam lagi kecil ke, and then yang penting tu lagi besar macam tu. Okay, so contoh daripada dua poster ni, kita dah tahu dah yang kedua-dua poster ni cantik. Tetapi yang menjadi perbandingannya ialah tahap simpelnya poster dua-dua ni. Kalau kita nampak, kita dah boleh nampak dengan jelas dah yang poster sebelah kiri ni jauh lebih kompleks berbanding poster yang di sebelah kanan ni simple je. Maksudnya kalau pemerhati tu nak baca maklumat, pemerhati tu akan nampak dengan lebih jelas maklumat di poster yang di sebelah kanan berbanding dengan maklumat poster di sebelah kiri ni. Maklumat poster di sebelah kiri ni dia terlalu banyak. So mungkin pemerhati tu akan kurang minat sikit untuk membaca poster yang terlalu banyak maklumat berbanding dengan poster yang di sebelah kanan ni. Pemerhati mesti dah nampak dengan jelas dah. So itulah pentingnya kenapa kita kena pilih konsep simplicity di dalam design kita ni. So seterusnya ialah proximity, atau dalam bahasa Melayunya ialah item ataupun objek yang sama ataupun ada kaitan perlu kita letakkan dalam satu kumpulan visual mereka yang sama. And bila ada dua kumpulan visual yang berbeza, contohnya kita ada kumpulan A dan kumpulan B, kita kena ada penjarakan antara kedua kumpulan ni untuk kita wujudkan perbandingan atau perbezaan lah antara kumpulan-kumpulan objek ni tadi. Andai kata kita rapatkan dua kumpulan ni, kita tak nampak pun yang objek ni berada di dalam kumpulan. So contoh kumpulannya macam gambar yang di atas ni, kita ada kumpulan A, kumpulan B dan kumpulan C, dan mereka setiap ni ada penjarakan untuk membandingkan kumpulan A, kumpulan B dan kumpulan C. And then untuk yang gambar di sebelah bawah ni, kita tengok
untuk dia membandingkan bulat oranye dengan bulat hitam, kita susunkan bulat oranye duduk dalam kumpulan bulat oranye dan kumpulan hitam akan duduk dalam kumpulan bulat hitam. Tapi andai kita campurkan bulat oranye dengan bulat hitam macam yang belah kanan ni, kiranya macam apa gunanya kita create kumpulan tu tapi still ada perbezaan dalam kumpulan tu. So, inilah kenapa kita menggunakan proximity dalam design kita. Seterusnya ialah emphasis atau bahasa Melayu ialah penekanan. Emphasis ni ialah satu strategi untuk kita tarik perhatian pemerhati dalam satu elemen reka bentuk yang tertentu. Contohnya dalam design poster, mungkin yang nak ditekan atau diketengahkan dari segi gambar, pautan ataupun maklumat. Apa-apa je lah yang nak ditekankan. Tujuannya untuk kita ciptakan satu titik fokus dalam reka bentuk, which is titik fokus ni merupakan bahagian yang menarik, menonjol, berbeza dari elemen reka bentuk lain yang wujud dalam sesuatu rekaan grafik. So, cara emphasis ni boleh dilakukan secara perasingan ataupun dipanggil sebagai isolation. So, isolation ni kalau dalam sebahagian besar elemen dalam suatu seni grafik dikelompokkan, objek yang sebaliknya terkecuali akan menonjol sebagai titik fokus penlihat. So, untuk ciri-ciri penekanan ataupun emphasis ni, kita boleh gunakan beberapa ciri untuk manipulasikan font. Contohnya, highlighting, bold, underlining, vary the size, rotation of text dan juga font of style. So, semua ni tadi boleh memberikan penekanan untuk menarik minat pemerhati terhadap elemen yang nak ditekankan. So, kalau kita tengok contoh ni, yang di sebelah kiri ni, kita tahu yang apa yang dia nak disampaikan ni ialah title ni dan juga subheading. Tapi kalau kita tengok yang bawah ni, bahagian yang back ni, kita tak tahu sebenarnya dia nak tekankan bulat ni ke ataupun title dengan subheading ni. Dia akan jadi sedikit confused dekat situ yang mana sebenarnya yang menjadi penekanan. Sama seperti contoh poster ni. So, bila kita tengok je poster ni, kita dah tahu dah yang nak ditekankan iaitu Madman ni. So, kita tahulah poster ni adalah berkenaan dengan Madman. So, last kali ialah repetition ataupun pengulangan, iaitu elemen yang sama atau serupa dan telah digunakan, akan digunakan semula di seluruh reka bentuk yang digunakan. Maksudnya bukan penggunaan elemen visual dalam bentuk corak elemen. Maksudnya kita tak, pengulangan tu bukanlah macam bulat kena ulang bulat banyak kali dalam satu design tu. Bukan tu maksud repetition yang nak disampaikan. Tapi maksud sebenar dia ialah pengulangan elemen reka bentuk tertentu yang akan menjadikan satu bentuk kesatuan ataupun konsistensi. Ini kerana bagi sesetengah reka bentuk grafik, matlamat utamanya untuk meninggalkan kesan yang secara berpanjangan kepada pemerhati. Okey, so kita akan tengok contoh yang disediakan. Okey, so kalau kita tengok design untuk Pizza Hut ni, kita nampak yang background Pizza Hut gunakan ni ialah color hitam. And then gambar dekat pizza tu pula dibesarkan. So kita boleh nampak dengan lebih jelas lah gambar pizza tu. Dan penggunaan font ataupun tulisan yang dia gunakan pun seakan-akan sama. Jadi dekat sini pun sebenarnya kita dah nampak dah yang Pizza Hut ni dia dah create satu konsep, which is kalau kita dekat luar and then kita tengok ada design macam ni, kita dah tahu dah, oh ni Pizza Hut ni. Kalau macam kita tak baca pun title, semata-mata kita tengok okay background dia warna hitam and then ada gambar pizza besar macam ni, kita dah tahu dah, oh ini Pizza Hut. Kalau macam kita jalan, kita nampak gambar poster macam ni and then kita nampak dia punya background warna biru, gambar pizza besar. Oh, okey, kita dah tahu dah yang ni Domino's. So, itu sebenarnya repetition yang dah dimaksudkan. So, dari sini kita dah tahu dah design diorang ni, orang sekeliling dah adapt dah
bila tengok design ni sebab dah digunakan berkali-kali selama bertahun lama company ni beroperasi. So, dah habis dah ke-6 konsep daripada akronim Casper ni tadi. Kami harap korang semua jelas dan faham apa yang hendak disampaikan sepanjang video ni ditayangkan. Itu sahaja dari LDK 1. Terima kasih.